Sakit ke sekarang? Sakit tak? Tak, okey lah. Azik, dah siap Azik? Oh, siapa buat? Sekejap, siapa buat sikit. Nak kemas. Cakap apa? Cakap dekat tu. Cakap apa dekat tu? Yang-yang, okey. Yang gerak tau? Jangan gerak dah Aziz. Bismillah. Baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, bagus. Okey, bagus. Boleh lah. Lagi dua. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, baca banyak kali. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, siap. Bagus lah ya. Okey. Okey, dah. Dah nak siap dah ya. Tak sakit kan? Okay. Cakap apa dekat doktor? Cakap apa? Terima? Terima kasih lah. Yang-yang, okey. Smile. Haziq. Okey. Yang-yang. I love you. Yang, I love you, Yang. Happy meal? Happy meal, my little pony. Toy? How's it? Okay. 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 Good. Yang Yang good? Good. Show acik bottle because very special. We buy pizza. Yaya whole chicken. Yes. Achi whole pizza. Yes. Chichi whole pizza. Yaya, are you going in? Hari ni saja tak sakit dah. Walaupun dan rubik. Congratulations! Abang, best tak main rumah mama?